Banda. Hi everyone, good morning. Today shooting start now. Location in Boginodi. And a very beautiful video. Next 2023 coming soon new video, full movie. Daoka Bidwi. And very interesting video. Best মানে popular 2023 ka comedy video hoga. Thank you sir. Thank you sir. Thank you. Bye. I will go to you inside. Kill on. Bas mini de. Bas thangda jin mune thangda. Kharlangda mini kharlangda. আর কোন জায়গা কো দেখানো মিনিব বো আর বোমা কো কদাও ওই টাকি তো বোমা তো তো ও হাই জি Guess the glow. Puriya hutar. Tomba. Ba. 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 Ba
This is hard. Jadi punya kapal salah tu mula mula dengan mami tiga ni. Mami kena susah ini. Oh, susu nak kau gayen pasai. Oh. Konce, ada orang biar pas ini orang jemur kayak betul nak kita tu burkai jatuh rata jatuh rata mana. Oh, ayam tu kita tangkap kena makan. Siapa? Ni jom ni. Bui, mama nak susu, mama ni jom nak susu. Nih, ringan. Di apa? Kata ibu ama, ibu ama aku jadi betah ke? Bisa pun siang biji tapai tanci. Bungai kini kena awak nih. Kamu ni pernah tapai mana? Nukor nukor isi siapa kalau mama balik pernah kena bunuh lagi. Di apa? Mak tak ibu ama, ibu ama biji jadi nanti tapai tanci. Bungai kini kena awak nih. Mak baru nukor siapa kalau mama lasi nih. Kamu lebih pro. Tak, ya nufi bena. Ibu kaya betah nih kan ke? Bukan saya ke. Sama saja dengan biam jual mantu pula betul. Nombres, alah masih kau belum komplit nih. Jenuh lah, kita kita tuan tu lompat tu, tahun tu lompat ni dah jadi. Cui, cui. Kau kukus ini nak guna ni, eh, nak buat eh, solo batak kan tanah ni, eh, kerana ni. Cui. Kansida. Angku malah nak jengah, nuang ang kukur gina nang asun ni, nung puja nang angku mana cukir ni. Cui. Ha, cium puja ni mana cukir tu mana. Tahun ni. Oh. Ang malah cukir gang ni, macam kecui ang. Hei, balik aku kasih ini nang mana gue dicokir orang nang gun tra. Cuma sih, ini bukan sih cuma di kalau tarik gue dia, di kalau tarik gue dia. Jadi, istri ulu kok. Hei, kerja, kerja. Tanda siapa? Kerja. Lah, jangan kita tu sih. Hang lah sekarang. Kamu tak percaya apa gear? Di siang time saya takkan. Mana? Ini apa lagi? Ini dia, nampak. Dah lupa kita dah ada. Mana? Indah re, maya ni ya, orang kah, jadi jadi lock, mana kita kira kah jadi, cuma, kau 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 jadi nak kau mana re, solo batak kenta kenta, re re, indah, deh, ambre, awam malah nung bilang nung dah kau jual, awam rohah sungguh, aku jadi nak kau tukir re, ayo so nama orang ni awam pati dia re, judong jatuh re, ibu rap deh, mana, ibu rap, kan, tang malah tang tang. Bukan saya semua nak nampai nak hilang. Boleh cuma tang leh apa? Oh cuy, kita dari sana tu apa kok? Ori sudah tang nak kendar je. Abulia, bukan. Cuma tang saya tinggal. Mana saya? Apa saya tinggal? Apa saya tinggal? Apa saya tinggal? Kau macam Steven. Yeah. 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 Yeah.